Okay, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Khairuddin Hanafi. Saya kelas di Mesi Nama Matrix 01 di 17F2043. Hari ini saya akan buat kajian tentang fuel cell, di mana kita akan menggunakan tenaga baru untuk menghidupkan lampu. Bahan-bahan yang kita perlukan adalah cawan, 9 volt battery, crocodile clip 2, 2 batang pensel yang telah diasah setiap bahagian, lampu LED, satu cardboard yang telah ditebuk 2, garam secukup rasa dan air. Okey, langkah pertama ialah kita letakkan pensel di dalam cardboard yang telah ditebuk itu. Okey, kemudian kita dapat lihat di situ. Kemudian masukkan air ke dalam cawan. Pastikan iaitu air suam, tidak terlalu panas dan tidak terlalu sejuk. Kemudian sambungkan crocodile clip pada pensel. Pastikan anda boleh bezakan yang mana terminal positif dan mana terminal negatif. Okey, kemudian sambungkan crocodile clip pada 9 volt battery. Pastikan anda dapat mengenal pasti terminal positif dan terminal negatif. Okey, kemudian letakkan cardboard di atas cawan yang telah diisikan air. Okey, kemudian kita tunggu selama 2-3 minit untuk melihat keputusan. Dan di sini kita dapat lihat buih-buih yang melekat pada mata pensel, iaitu menunjukkan bahawa gas-gas telah terhasil, tenaga yang telah dihasilkan daripada 9 volt battery. Ia menukarkannya kepada buih di mata pensel. Ya, berdasarkan pemerhatian di sini, saya dapat lihat ia telah menghasilkan tenaga. Okey, selepas itu kita masukkan garam ke dalam cawan yang telah diisikan air tadi. Masukkan garam hanya satu sudu setengah dan kacaukannya sehingga sebati. Selepas sudah gaulkan garam di dalam air, masukkan balik cardboard tu dan sambungkan semula crocodile clip dengan bateri 9 volt tadi. Pastikan ia pensel dalam keadaan baik. Okey, berdasarkan pemerhatian di sini, kita dapat lihat buih-buih yang terkeluar naik ke atas, dan itu menunjukkan bahawa hydrostatic electric telah dihasilkan oleh bateri yang mana disambungkan kepada crocodile clip.
pada kanser. Selepas itu cabut profile clip daripada bateri dan sambungkan kepada lampu LED. Okey. Dan berdasarkan maklumat yang ada saya di sini, kita dapat lihat bahawa tenaga fuel cell tersebut telah menghasilkan telah menyalakan lampu LED. Berdasarkan kesimpulan saya, kita dapat lihat bahawa kita telah menghasilkan fuel cell energy, yang mana kita menghasilkannya dari segi cecair.